Okay, kemudian kita teruskan lagi dengan example 30. Find dy dx in terms of theta if x is equals to 2 minus 2 cos theta and y is equals to 1 plus 2 sin theta. Okay. So, sekarang ini tadi kita duk main variable dia t. Now, variable dia theta. So, sekarang ini macam mana saya nak buat? Saya buat macam biasa saja. So, cari dy dx sama je dengan dy d theta times d theta dx. Okay, so kat sini walaupun kita cancel, kita akan dapat balik dy dx. Okay, so now saya nak cari dx d theta. Dx d theta. So, differentiate 2 kosong, differentiate cos. Negative 2 cos theta. Differentiate negative 2 cos theta. So, kita akan jadi 2 sin theta. Okay, kemudian dy d theta. So, differentiate 1, 0. Differentiate 2 sin theta adalah positive 2 cos theta. Okay. So, now saya nak cari dy d theta adalah 2 cos theta times d theta dx 1 over 2 sin theta. So, 2 ni cancel. Cos over sin adalah cot theta.